Okay, Underbone Expert Final. Lulong Barba, Makchad, RG Lompok, Darwin Ayuban, Bonex Hazan, Raymond Abjan, and Jeril. Okay, final. Okay, all set by Barba. Okay, Barba. Darwin Ayuban. Jeril. Raymond Abjan, Al Makchad. Ada lompok, ada boleh kacat. Okey, Barba. Darwin Ayuban. Jeril. Raymond Abjan, Makchad. Bonex, Taklas Bonex. Okay, Barba pa rin. Darwin Ayuban. Jeril Abjan. Abjan, Makchad. And Arjun Lombo, Andorin Abjan. Okay. Bakal ke dulu. Aku patah Jeril. 5 Abdan dan Bonex. Oke, Barba Parin. Raymond Abjan. Makchad. Katulo. Okay, Jeril keempat. Bonex Hazan kelima. Raymond Abjan. Arjen. Champion Barba.